berucap giliran yang ketiga terakhir sebelum saudara Fizi dan Presiden bukan satu tugas mudah. Tapi saya berasa sedikit lega sebab malam tadi sahabat saya Datuk Samsul Iskandar kirimkan saya sebuah buku. Buku itu dia beli di booth jualan kongres ini. Buku itu tajuknya Nasihat Buat Pemerintah. Karangan Imam Ghazali, jadi Alhamdulillah saya khatam. Nanti saya beli satu untuk Presiden pasal saya dah selesai. Baik. Nasihat Imam Ghazali dalam buku itu katanya, manusia paling berhak memegang kuasa kepimpinan itu ada lima. Yang pertama, manusia yang hatinya menjadi tempat letak keadilan. Dia sukakan keadilan. Dia bertekad nak laksanakan keadilan. Dia tak suka kezaliman dalam hatinya tempat letak keadilan. Yang kedua, manusia yang rumahnya menjadi tempat persidangan orang-orang soleh dan bijaksana. Kediamannya, rumahnya tempat berkumpul orang soleh dan orang bijaksana. Saya pun fikir Bangkali Presiden khatam dah buku ni. Sebab daripada mula jadi Perdana Menteri, si Perdana memang jadi tempat tumpuan kalangan orang alim ah, itu saya terfikir juga ya. yang ketiga manusia yang paling berhak memegang kepimpinan adalah manusia yang mindanya seorang yang luas ilmu ilmunya luas ilmu politik, ilmu ekonomi ilmu pemerintahan, ilmu pengurusan yang keempat orang yang berdamping dengan orang-orang cerdik dan terpelajar. Ha, yang layak pegang kuasa tu selalu berdamping dengan orang cerdik dan terpelajar. Dia tak kata yang layak paling berhak mengganggu pimpinan tu mesti menteri pendidikan. Dia tak sebut begitu. Dia kata yang berdamping orang cerdik dan terpelajar. Ha, macam tuan-tuan semualah, perwakilan hadirin, kita letak presiden sebab kita dia didampingi oleh orang cerdik dan terpelajar. Alhamdulillah. Yang kelima, orang yang sentiasa bermesyuarat dengan orang-orang yang tajam pemikiran. Selalu mesyuarat. Presiden ni, buat mesyuarat ni, itu saya dalam jelajah negeri, saya selalu sebut. Siapa yang paling sibuk lebih pada Presiden? Dia Perdana Menteri, dia Presiden Parti, dia Pengurusi Pakatan Harapan, dia mempengurusikan Majlis Kerajaan Perpaduan, dia memfungsikan mesyuarat-mesyuarat kerajaan tapi biro politik MPP mesyuarat majlis presiden selalu dia buat kita ada yang MPN baru ni setakat ni mesyuarat setahun baru dua kali ada yang setahun baru tiga kali yang lulus mesyuarat mengikut pelembaga parti tiga negeri saja dalam tiga tu termasuk negeri Kedah Kedah negeri yang paling kerap mesyuarat jadi dia sebut ni, Imam Ghazali sebut yang sentiasa bermesyuarat. Baik. Dalam buku yang sama, Imam Hasan Al Basri sebut setiap pemerintah yang mengagungkan urusan agama dia akan diangkat oleh rakyat sebagai seorang yang perkasa. Pemerintah yang mengagungkan urusan agama. Dia berpolitik, berpolitik cara agama. Politik cara agama maknanya menganjurkan ajak kebaikan. Tegah kemungkaran. Ajak tegakkan keadilan, runtuhkan kezaliman. Jaga orang miskin. Itu politik cara agama. Kata Imam Hasan Al-Basri, pemerintah yang meletakkan urusan agama, paham asas dan prinsip agama, rakyat akan angkat dia. Rakyat dia akan angkat. Dia tak perlu tagih, dia tak perlu rayu. Ya. Dalam sebuah hadis seorang sahabat bertanya dengan Nabi, "O Messenger of God, how do I soften my heart?" The Prophet says, "Feed the poor and pat the head of an orphan." Macam mana nak bagi lembut hati? Beri makan orang miskin. Usap rambut, usap kepala anak yatim. Presiden, jadi Perdana Menteri antara pengumuman awal menoktahkan kemiskinan. Maknanya hati itu dekat dengan orang-orang miskin. Ya. Pelihara amanah. Tegakkan keadilan. Ya. Sebab itu tokoh pemikir Islam yang tersoho walaupun kontroversi Ibn Taimiyah dalam ungkapannya yang masyur dia sebut innallaha yansuru daulatan adilah wa in kanat kafirah Allah Ta'ala akan tolong negara yang di dalamnya tertegak keadilan. Walaupun pemerintahnya bukan Islam. Ustaz Rahman. Sebab Ibu Mutaibiah kata, pemerintahan ini adalah soal meratakan keadilan, melaksanakan keadilan. Akidah pemimpin itu urusan dia dengan Tuhan. Tapi kerana kecekapan dia mentadbir, mengurus dan memimpin masyarakat dan rakyat terbanyak mendapat manfaat negara keadilan ini Allah Taala tolong innallah hayansuru daulatan adilah baik pengusi tetap dan wakilan pemerhati saya sempat menjelajah melawat dan turun ke semua negeri sebelum kongres tahunan yang berlangsung sekarang. Semua saya sampai kecuali Melaka sebab bertembung jadual. Yang lain semua sampai. Paling akhir saya di Kuala Rompin. Terima kasih MPN Pahang, Saudara Fakro dan kawan-kawan yang mengaturkannya. Dari Perlis, Amin, Saudara Mani, Saudara Azam membuat susunan. Saya ke Kedah, Zamri, Nurin, Taufik mengaturnya. Saya ke Perak. Dikang kebetulan tak sihat hari itu. Tapi Kaheng ada, Sandra ada, Ame Sabri ada, Azlan ada. Menyusutnya. Di Sabah, saya bersama Datuk Sangkar dan kawan-kawan. Terima kasih banyak menyusun dalam program yang sangat bagus. Roland, Abun, kawan-kawan termasuk bonda kita, Datuk Absah, tunggu daripada awal sampai akhir. Di Kelantan, di Terengganu, di Selangor Amir sendiri menyusunnya. Dalam lawatan itu saya mengesan, saya balik dan saya kompal satu maklum balas saya serah pada Presiden dua hari lepas. Yang pertama saya mengesan kritik yang agak tajam daripada pimpinan bawah. Apa dia? Datuk tolong bagi tahu Menteri Keadilan kalau turun ke bawah ni tolonglah bagi tahu dan tolong bagi masa jenguk sama pimpinan parti di bawah. Ha, itu dia pesan. Kadang-kadang di kalangan kita ada terlepas pandang. Ada yang kita turun, disusun di pegawai kementerian, kita pun habis balik. Sedangkan anggota parti, cabang dan negeri tertunggu-tunggu. Ini ingatan juga untuk saya dan semua yang lain. Lepas ni kita ubah. Dan kena ubah. Sebab itu ternyata menghiris perasaan anggota parti di peringkat bawah. Yang kedua, Presiden saya dapat mengesan dengan jelas. Pimpinan kita di peringkat bawah ni mendukung kuat keputusan politik yang dibuat oleh Presiden untuk bersama dalam menubuhkan kerajaan perpaduan dengan parti-parti gabungan lain. Yang itu jelas sangat daripada maklum balas. Yang ketiga, mereka bercakap tentang perkara pemerkasaan parti. Keuangannya, pentadbirannya, perhatiannya, kekerapan anggota pimpinan turun ke bawah menjengah, ini semua mereka rasa dihargai, mereka rasa ditunjuk arah dan aspek pemerkasaan parti ini. Memang saya sampaikan dalam pertemuan saya dengan pimpinan negeri Peri pentingnya memperkasakan parti seawal peringkat organisasi MPP melantik Tok Min, Menteri Besar Negeri Sembilan kita, naik presiden Mempungsikan sebuah jatan kuasa Kerja dia satu saja Menubuhkan ranting sebanyak mungkin sebelum pilihan daya yang akan datang Dan Tok Min kena lapor setiap kali mesyuarat MPP ya. Baik Semalam dalam ucapan dasar dan disinggung sebahagian besar perwakilan Presiden mahukan kita betul-betul mengambil pendekatan berdepan, konfront dengan tagline propaganda Islam terancam dan Melayu terbiar. Pemidato pemuda Kamil bangkitkan soal ugutan terbaru. Saya baca tadi berita si IGP sebut dalam perhatian dan mereka sedang kesan. Sebelum itu ugutan ke atas Wabi Fadlina yang itu polis segera tangkap seorang anak muda tinggal di Wangsa Maju. Itu soal kuasa dan undang-undang. Tapi ada satu lagi pendekatan. Pesan Sedina Umar berdepan dah dengan lawan kamu dengan senjata yang mereka gunakan. Pedang dengan pedang, tombak dengan tombak, panah dengan panah, hujah dengan hujah. Ini yang disebut. Islam terancam kita nak konfran ancamnya kat mana ada tak di di negara kita ni umat Islam dilarang disekat daripada menunaikan kewajipan fardu ada tak yang halang orang Islam daripada mendirikan solat menunaikan zakat mengerjakan rukun haji rukun Islam menunaikan haji puasa tak ada satu pun tak ada satu pun pemerintah ni melarang kalau ada orang Islam tak boleh dan disekat daripada melaksanakan kewajipan fardu itu Islam terancam. Dari segi syiarnya pembinaan masjid bantuan kepada institusi agama bantuan kepada guru-guru agama elaun imam masjid hujah lawan hujah terangkan jangan hujah dengan makih hamun jangan kita cerita ekonomi madani dia kata ini agenda sekular kita cerita tentang menoktah kemiskinan dia kata tak boleh buat dalam Islam sebab ada instrumen zakat kita cerita tentang tata kelola yang baik dia kata ini agenda liberal kita sebut tentang kajian separuh penggar rancangan Malaysia dengan melakukan beberapa anjakkan sesuai kerangka ekonomi madani dia kata ini yang terbaru apa yang terbaru, Perdana Menteri umumkan soal digital ID. Selain daripada MyCard, arah yang betul ke arah mengukuhkan lagi ciri keselamatan. Terutama dalam ancaman cyber, peluncuran atau pelaksanaan digital ID. Itu dia tuduh sebagai agenda Zionis. So Zionis, sekular, liberal, musuh Islam tak masuk syurga segala macam ini. Itu dia punya wirid. Ya, itu dia punya wirid. Dia takkan keluar daripada kepompong itu. Hadirin yang saya hormati sekalian. Ugutan tak masuk syurga ni bukan kepalang. Kesan ke di bawah ni. Tak sokong, tak masuk syurga. Sokong keadilan yang ada di AP ni pakai neraka lah. Tuan-tuan dalam sebuah hadis sahih. Di akhirat nanti seorang laki-laki Allah Ta'ala perintahkan dia Masuklah kamu ke dalam syurga aku Dengan rahmat dan keampunan aku Laki-laki itu kata Wahai Tuhan aku nak masuk syurga Dengan amal ibadat aku yang banyak Tuhan kata masuk Dengan rahmat keampunan aku Dia kata aku nak masuk syurga Tapi dengan amal ibadat aku yang banyak Tiga kali Tuhan kata baik sekarang timbang Satu saja nikmat mata yang aku bagi pada kamu Yang kamu kufuri Timbang dengan seluruh amal ibadat kamu. Timbang-timbang berat, hak buruk lagi. Tuhan kata sekarang pilih. Nak masuk syurga dengan rahmat keampunan. Atau nak masuk syurga dengan amal ibadat yang kamu rasa banyak kamu buat. Dia kata, wahai Tuhan sekarang aku nak masuk dengan rahmat keampunan. Pengakhiran kita nak masuk syurga neraka ni kerja Allah Ta'ala. Dia bukan ditanya dari segi parti mana kamu sokong. Setuju atau tidak? Tambah kalau parti yang namanya nak pejuang Islam macam PAS ni. Ya. Saya bisik dengan Raf tadi. Saya kata malangnya kita. Kebetulan berita terbaru dalam Malaysia kini yang paling top adalah tuduhan seorang pemimpin AMNO di Terengganu bahawa Presiden PAS Haji Hadi mandi bogil di kolah di kolah masjid Rusila. Apa punya nilai berita? Tapi yang itu di malam Sujaya PAS anggap itu isu besar. Fitnah ke atas tuan guru. Kami pun tak setuju. Bab-bab itu cukup Sado bawa lah ke khalayak. Amno duduk, Presiden PAS mandi bogel dalam kolah Masjid Rusila. Apa nilai berita dia? Tapi pada PAS ini isu besar. Saya nak sebut dengan pemimpin PAS. Ketika pemimpin kamu segelintirnya, termasuk pemimpin rakan sekutu kamu, pernah berlaku ahli parlimen Putrajaya depan-depan menuduh Perdana Menteri ini dengan tuduhan fitnah yang jatuh fazaf. Qazaf Qazaf ni terang-terang dijelaskan hukum hakamnya. Jelas. Biar ba'atin syuhada. Nak tuduh, kena bawa pak saksi. Kalau tak boleh bawa, fajliduhum samanin. Sebat 80 kali. Bukan itu saja. Wala taqbalu lahum syahadatan abada. Selama-lamanya tak boleh jadi kesaksiannya. Tak boleh ambil kesaksian. Ini benda besar. Dituduh, diungkap secara khalayak, ulang-ulang. Yang itu pemimpin PAS tak kata apa. Tuduh Presiden mandi bogel, itu syurasa. Ini masalahnya, ini mengingatkan saya. Dalam satu usrah yang saya hadiri, pimpinan Almarhum Mustafa Deno. Diceritakan bagaimana kejadian satu masa seorang lelaki datang. Nak bertanya pada khalifah, hukum darah nyamuk terkena baju. Apa hukumnya? Khalifah tanya, kamu datang dari mana? Dia kata, dari Kurbala. Kamu datang dari Kurbala, jauh, jumpa aku, nak tanya hukum darah nyamuk terkena baju. Ya. Darah cucu Rasulullah yang dibunuh dengan kejam dan zalim, kamu tak tanya. Kamu nak tanya hukum darah nyamuk terkena baju. Ah ha, ini pengajaran dia. Dituduh Presiden mandi bogil di masjid, itu jadi isu besar depan kamu dituduh satu tuduhan dibuat sabit dengan jenayah dengan fitnah qazaf ini kamu tak rasa besar kerana itu saudara dia boleh sebut bahawa dia nak bawa Islam kita punya kekuatan hujah yang jauh lebih solid kita kena lawan dan berdepan dengan kekuatan hujah ini saja cara dia Coldplay concert. Riuh rendah. Habis. Tipis iman semua ni. Paling tipis iman setipis kulit bawang. Anwar Ibrahim. Perdana Menteri. Coldplay. Kita pun habis. Panik. Saya pun terima. Datuk. Macam mana nak jawab ni? Pasal apa? Grup WhatsApp masjid kampung saya. Bodoh. Oh, tahu tak? Susah nak jawab. Buatlah homework sikit. Ketika Perikatan Nasional. Konsert tiap-tiap minggu. Tiap-tiap minggu. 15 Oktober 22 konsert Boys Like Girls. Tahu Raf konsert apa ni? Seminggu lepas itu konsert Billy Eilish American singer. Seminggu lepas tu Justin Bieber. Bieber, Bieber pula dah. Ya tu nampak sangat tak ikutlah. Ah ha, cancel, ah ha, cancel. Tayib balik, tayib balik. Okey. Tapi konsert Blackpink. Konsert Super Junior. Senarainya banyak berlaku zaman dia. Jadi banyak penganjuran konsert dihadiri oleh rakyat yang memilih untuk hadir zaman PAS memerintah. Itu iman pemimpin PAS masih tebal, tidak setipis kulit bawang. Bila konsert dianjur zaman kita ini tak layak jadi pemimpin liberal muflis dan iman setipis kulit bawang. Ini apa punya cerita ni? Kita pula panik, cepat-cepat defensif. Sebab itu yang saya faham daripada mesej presiden semalam konferen. Melayu terbiar. Melayu terabai zaman kita. Itu semua dibuat. Saudara percayalah. Dalam perkara yang sedang kita uruskan. Tak ada satu momen pun kita abaikan tumpuan dalam urusan berkerajaan ini. Melainkan memikirkan soal bagaimana nak uruskan kebajikan dan bagaimana nak jamin pembelaan terhadap golongan rakyat khususnya the most vulnerable groups. Ini tumpuan kita. Tak mudah. Tanya Rafizi sedang bergelut untuk membangunkan satu database bagi membolehkan bila targeted subsidi, penyasaran subsidi dibuat, bagi tujuan penjimatan jangan yang kaya terus menikmati jangan warga asing 3.5 juta terus dapat sedangkan cukai daripada kita contohnya bergantung kepada bagaimana kredibel data kita itu sedang dibuat sedang disusun dan masanya tak banyak yang ini dia sedang bagi tumpuan sampai sakitlah repair jantunglah baru ni seru fikir tengok ya karena itu bila kita senaraikan terlalu banyak ya yang sedang tomat masa cukup dah Minit lagi ha. kita hormat pengusi tetap ni poin banyak lagi poin banyak tapi sebab ni lepas dia ada dua lagi ah ha, tapi saya nak sebut hal-hal itu untuk bagi keyakinan ni bukan ini dah the short crowd, converted crowd dah takkanlah nak kritikal dengan langkah yang kajian buat tapi saya nak bagi satu confident keyakinan turun sebar daripada seluruh cabang yang kita ada ni ya yang saya sempat turun sebahagian besarnya di peringkat saya Tok Mat usia tetap saya tak lengkap kalau tak sudahkan dengan menyebut beberapa program utama di bawah Kementerian Dalam Negeri yang pertama saya nak sebut bila immigration buat operasi pendatang asing tanpa izin masuk tanpa dokumen kita letak di depot immigration Kadang-kadang bila serbuan dibuat, parent lari tinggal anak-anak. Kita ada seribu lebih anak-anak daripada 13,000 ribu. Sekarang di 19 depot immigration. Dan Menteri kata saya Saifuddin, fikirlah. Kita kan kerajaan madani. Takkan anak-anak yang umur 20 hari pun ada. Baby lagi. Yang umur 3 tahun, 4 tahun. Kerajaan madani ini kerajaan yang pengasih. Ada esan. Saya beritahu Perdana Menteri, belum pun Perdana Menteri umumkan bajet sebesar 10 juta untuk saya gunakan tahun depan. Saya segera keluarkan kanak-kanak ini daripada Deput Migration letak di satu premis penempatan jauh lebih selesa. Satu dinilai dan pada Disember saya akan buka satu lagi di Papar Sabah. Kita ada 41 penjara. Kita ada 80 ribu penghuni. Akibatnya sesak kesesakan penjara ni kena diatasi. Dan Menteri kata, tak ada ke cara lain. Kita pun invoke Section 43 atau penjara. Kita berikan perol, perintah kehadiran wajib, pembebasan belesen. Physically mereka berada di luar. Kalau berada di luar, mereka nak buat apa? Kita cari pula syarikat-syarikat. Seperti Panasonic, SW Corp, MRT dan segala macam. Hampir 300 syarikat. Penghuni ini, kita berikan dia kerja di situ. Kemudian dia dapat 1,500, 2,000, 2,500 bahkan 3,000. Technically dia tu adalah penghuni penjara. Tapi dia berada di luar kerana syarikat perniagaan sediakan tempat penginapan. Yang ini insya Allah kita akan luncurkan lagi lebih banyak program seperti ini sebagai contoh keesan kita terhadap penghuni penjara ini. Dan yang paling membuatkan saya rasa teruja ialah kadar mereka ini mengulangi kesalahan. Istilahnya kadar residivism. Maknanya mereka dah dihukum, mereka keluar, patah balik. Program yang kita salurkan ini yang mereka tak ada dalam penjara sebaliknya bekerja di luar melalui parol, perintah kehadiran wajib dan perintah pembebasan belesen bagi setiap 800 yang bebas satu saja yang patah balik ke penjara. Sangat-sangat kecil. Itu menjadikan saya lebih rasa terdorong untuk melaksanakannya. Dan yang paling akhir ialah kita akan segera mempermudahkan pindaan perlembagaan dalam perkara warga negara. Ini adalah keutamaan yang kita telah melepasi semua pembikinannya, perbincangan di peringkat Jemaah Menteri, Persembahan kepada Majlis Raja-Raja... Sekarang dalam fine tuning... Kepada ayat... Dan juga bahasa... Yang akan digubah dalam seorang undang-undang... InsyaAllah... Walaupun senaranya banyak lagi... Tetapi tumpuan yang besar... Yang sedang saya tumpukan untuk tahun hadapan... Kalau tahun ini... Rezeki Wabi Fadlina... Sekolah-sekolah ini dapat tandas baru... Saya dengan k berada di Sungai Siput kampung orang asli. Ada satu sekolah. Cikgu dia begitu bersungguh-sungguh, Datuk. Tolong tengok tandas kami. Tandas siap cantik. Tandas jauh lebih cantik daripada tandas guru sebenarnya di sekolah itu. Hari ini dapat dah banyak 1.7 bilion. Tapi pengumuman untuk tahun depan Perdana Menteri kata tumpuan ialah kepada kuartus pasukan keselamatan. Yang ini saya betul-betul nak ikuti. Nak tagih set every single cent. Kalau tak dapat daripada Menteri Kewangan, saya akan kejar Menteri Ekonomi. Development expenditure, tolong bagi. Besar jasa dia. Mempermudahkan kejauhan lain, besar pahala dia lah. Itu nak sebut yang tu je Okay. Jadi, percayalah kesimpulannya, kita punya keyakinan yang cukup kuat, kita berada dalam dasar yang betul. Dipimpin oleh seorang pemimpin yang punya wawasan, diapit oleh seluruh barisan pimpinan. Saya toleh kiri kanan tadi, saya pesan dengan Kak Wan, Kak Wan. Saya MPP batch pertama. Rupanya tinggal saya dengan Kak Wan lagi di atas. Di bawah ada lah, Kak Ji ada di bawah, Tan Sri Jo semalam ada. Tian Chua dah tak ada dengan kita. Ustaz Badul, buncai batch kemudian. Kak Ji ada atas, oh, busi biru. Tinggal Kak Ji, Saifuddin, dan Kak Wan. Tinggal tiga, best pertama. Presiden tak ada salah pasal masa tu dia penghuni Sungai Buloh. Itu tak boleh, itu kata Ya leh. Raf belum habis belajar, Ame masih freshy di UPM dengan Likang. Fat masih belajar di UIA, Adam masih pakai napkin lagi, Adam. Ya lah, ya Akmal bapaknya Akmal belum masuk Malay College lagi masa itu. Fahmi masih sekolah rendah. ...contoh... ...Hans Isaac... ...saya tak tahu di mana sebelum itu... Ah, ...film... ...tegos... ...idak bayang... ...Alhamdulillah... ...Ryan... ...saya pun tak ingat... ...Ryan... ...where were you then... ...tapi Alhamdulillah... ...kerana asas itu diletak dengan baik... ...oleh orang lama... ...parti terbuka macam keadilan ini... ...mengumpulkan... ...jumlah sokongan yang sebegini rupa... ...mudah-mudahan... ...Allah Ta'ala memberikan kita... ...petunjuk pada barisan pimpinan dan juga anggota mudah-mudahan parti ini akan terus bergerak sesuai dengan amanah yang diletak oleh rakyat dan kita jaga amanah itu jangan kita khianati walau sedetik pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.